Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Afrika Damia Binti Razam, nombor IC saya 1069. Ah, uh, saya akan ceritakan serba sedikit tentang tajuk kami. Okey, uh, kebersihan adalah sebahagian daripada iman. Yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat menitikberatkan kebersihan diri, pakaian dan persekitaran. Namun, dalam dunia moden ini, uh, ramai yang akan mengabaikan sunnah kebersihan sehingga menimbulkan pelbagai kesan negatif dalam kehidupan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Amiza Azra Adina Betazmi, nombor meter saya 1065. Saya ingin mengulas berkaitan kesan pengabaian dalam kesihatan. Yang pertama, penyakit mulut dan gigi. Masalah gigi berlubang, nafas berbau dan radang gusi seringkali berlaku akibat tidak menggosok gigi atau bersiwak. Rasulullah SAW pernah bersabda, seandainya tidak memberatkan umatku nescaya aku akan perintahkan mereka bersiwak setiap kali solat hadis riwayat bukhari dan muslim dan saya akan meneruskan dengan poin yang kedua iaitu jangkitan kulit dan bau badan tidak mandi dengan betul boleh menyebabkan pembekai kulit pada badan dan akhirnya akan menyebabkan masalah bau badan bau badan dan jangkitan kulit seperti kurap dan eczema sunnah rasulullah sallallahu alaihi wasallam menekankan kita mandi pada terutama pada hari Jumaat dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mandi pada hari Jumaat adalah wajib bagi mereka yang telah balil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Ami Alamaisara binti Isri, nombor matrik 1063. Saya akan mengulaskan tentang kebersihan diri terhadap hubungan sosial. Antara kesan yang pertama ialah dijauhi rakan-rakan kerana bau badan. Aa, bau badan yang tidak dijaga boleh menyebabkan seseorang dijauhi rakan-rakan kerana baunya yang kurang menyenangkan serta menimbulkan rasa tidak selesa aa, dalam kalangan orang sekeliling. Sama ada di sekolah, tempat kerja atau dalam pergaulan harian. Ini boleh menyebabkan seseorang berasa tersisih dan sukar untuk aa, menjalankan hubungan baik dengan orang lain. Kurang keyakinan diri. Kurang menjaga kebersihan diri boleh menyebabkan seseorang kehilangan keyakinan diri. Apabila seseorang merasa dirinya tidak diterima oleh masyarakat kerana kebersihan yang terabai, ia boleh menjejaskan harga diri dan perkembangan personaliti. Akibatnya, seseorang mungkin menjadi pendiam, takut untuk bergaul dan berasa malu dalam persekitaran sosial serta dunia pekerjaan. Assalamualaikum, nama saya Nur Aina metrik satu kosong lalu Saya akan sambung dengan impak spray tua Pengabayan kebersihan Poin yang pertama adalah solat tidak sah kerana hadas. Contohnya, seorang lelaki mengambil buduk dengan tidak sempurna dan solat yang pembunyi dari kekotoran pada pakaiannya. Tanpa kebersihan yang betul, ibadah seseorang menjadi tidak sah. Allah SWT berfirman dalam surah Al-Mudasi ayat 4 dan pakaianmu mengebersihkanlah pun yang terakhir adalah dijauhi oleh malaikat. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, sesungguhnya malaikat merasa terganggu dengan apa yang mengganggu manusia. Kesimpulannya, kita perlulah menjaga kebersihan supaya tidak mengganggu ibadah dan orang sekeliling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Siti Nahai Fazlaika binti Muhammad Nur Hisham Nombor Matrix 1051 Hari ini saya akan mengulaskan tentang amalan kebersihan berdasarkan sunnah Nabi Antara amalan yang disarankan oleh dalil dan hadis Antaranya ialah dengan bersiwak atau bergosok gigi setiap hari. Selain itu, memotong kuku seminggu sekali dan akhir sekali memakai wangi-wangian sebelum keluar solat Jumaat dan apabila keluar rumah. Kesimpulannya, kebersihan bukan sekadar amalan kesihatan tetapi juga ibadah. Dengan mengamalkan sunnah kebersihan, kita bukan sahaja menjaga kesihatan tetapi juga meningkatkan hubungan sosial dan keberkatan dalam kehidupan. Marilah kita bersama-sama menghidupkan sunnah kebersihan agar kehidupan lebih sihat, sejahtera dan diredai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Daud Rahman bin Abusmain, nombor matrik 1042. Jadi, saya akan sambung dengan cadangan penambahbaikan. Cadangan penambahbaikan yang pertama adalah pendidikan awal tentang sunah kebersihan dengan memasukkan beberapa elemen dalam kurikulum sekolah dan juga kelas agama. Cadangan penambahbaikan yang kedua adalah kempen kesedaran dengan menjalankan beberapa kempen uh, di masjid, sekolah, dan juga media sosial untuk menggalakkan kebersihan diri. Secara tuntasnya, kebersihan bukan sekadar amalan kesihatan tetapi juga ibadah. Dengan mengamalkan sunnah kebersihan, kita bukan sahaja menjaga kesihatan tetapi juga meningkatkan kehubungan sosial dan keberkatan dalam hidup. Sekian terima kasih.